交通部推荐 MyGPJ 应用程式以推行电子路税和驾照，却因为系统瘫痪和存在网络安全问题而引起各方关注。交通部今天宣布，在 MyGPJ 应用程式增加新的安全功能，民众注册账号除了需要输入身份证号码，也需要输入驾照后方独有的特殊编号。交通部长陆兆福希望这项举措能够保障用户的账号安全，避免身份遭人盗用。MyGPJ 应用程式正式增加新功能，民众即日起必须输入驾照后方右下角的特殊编号才能注册新账号。交通部长陆兆福指出，部门今天接纳陆路交通局的建议，所有新用户在登记新账号，除了必须输入身份证号码，也需要填上驾照背面的特殊编号。不过，已经登记账号的用户不受新功能所影响。Setiap orang punya lesen memandu ada satu nombor unik di belakang lesen mereka. Jadi semasa pendaftaran itu dia mesti ada nombor ini baru dia boleh daftar akaun dia. Jadi ini untuk memastikan bahawa bukannya mana-mana pihak boleh menggunakan nombor kad pengenalan dan daftar akaun itu sewenang-wenangnya. Untuk mereka yang belum lagi memiliki lesen memandu, mereka terpaksa mesti daftar di kaunter JBJ buat kali pertama. 对于外界反映 MyGPJ 应用程式存在网络安全问题，交通部以开放姿态接纳各方建议，致力提升系统安全。至于一些民众申诉无法注册 MyGPJ 新账号，部长说，这些民众也许忘记自己曾在 MyCCAP 系统或陆路交通局线上车牌竞标系统注册了户口，因此无法重复登记账号。根据陆兆福，过去四天有超过250万人登记在 MyGPJ 应用程式下，系统瘫痪等技术问题目前已迎刃而解。他也一再重申，电子化驾照和路税并非强制措施。Jangan ingat warga emas ini tak pakai internet. Ayah saya 85 tahun pun tiap-tiap hari ada smartphone, dia juga menggunakan smartphone beliau. Jadi kita jangan bagi orang muda jangan buat conclusion bahawa warga tua tak suka guna digital. Ramai juga warga emas yang suka menggunakan pendigitalan.Tetapi seperti yang kita tahu, kita ada kekangan di kawasan-kawasan pendalaman, di khususnya di Sabah dan Sarawak. 陆兆福在中央艺术坊集运站为动艺术主持推荐后，也回应国家基建公司旗下的全国公共交通服务频频出问题的议题。部长除了制定关键绩效指标，国家基建公司每个星期也会在部门内阁汇报会上提呈定期营运报告，这些报告未来将开放让国人审视。Dari segi bukan sahaja dari segi perkhidmatan train dan bus mereka, berapa penumpang, setiap minggu mereka juga akan membentangkan laporan berapa lift yang sudah dibaiki, berapa escalator yang sudah dibaiki, berapa yang masih rosak. Kita sedang membincang beberapa parameter dan kita akan muktamadkan dalam masa terdekat.Saya akan membuat pengumuman bagaimana laporan itu akan dibentangkan setiap minggu. 除了关注公共交通设施的服务质量，公交氛围同样不可忽视。中央艺术坊捷运站因为衔接巴士站和轻快铁站，在上下班的繁忙时段，人潮总是会特别的多，那么通勤者的心情自然就会受影响了。不过从今天开始，若是你途经这个捷运站，不难发现一些小惊喜，例如我身旁的这个艺术装置，或许就能点亮你烦闷的上班生活。由 Team City 有限公司主催，并得到捷运公司、旅游艺术和文化部支持的艺术运动再次启动，在交通转站结合交通和艺术活动，让乘搭公共交通上下班的乘客能够放慢生活脚步，喘口气，沉浸在艺术氛围。陆兆福也邀请 Team City 有限公司成为交通部的战略伙伴，为公共交通空间注入艺术气息，改善氛围，吸引更多民众乘搭公交。交通部计划和地方政府合作，近期将开会讨论。八度空间刘香玲，吉隆坡报道。